Kita beralih ke perkembangan sidang Dewan Rakyat. Antara fokus usaha perbincangan sambung semula perundingan perjanjian perdagangan bebas dengan Kesatuan Eropah digiatkan dan kerajaan tidak bercadang menjenamakan Sabah dan Sarawak menggunakan istilah baru. Perincian dari Parlimen kita bersama-sama Farhana Azwani Ismail. Silakan Farhana. Baik, terima kasih Syah. Kementerian Perdagangan Antarabangsa dan Industri terus mengadakan perbincangan dengan Kesatuan Eropah EU bagi menyambung semula perundingan mengenai Perjanjian Perdagangan Bebas ataupun FTA. Menurut Timbalan Menterinya, Datuk Lim Ban Hong, ia meliputi perbincangan dengan duta dan delegasi EU ke Malaysia baru-baru ini. Tahun lalu, Kementerian MITI telah menganjurkan beberapa sesi libat urus bersama pihak industri dan pemegang taruh untuk mendapatkan pandangan dan maklum balas mengenai kewajaran untuk Malaysia menyambung semula rundingan Malaysia-EU FTA. Hasil daripada sesi libat urus tersebut, majoriti daripada responden berpandangan rundingan Malaysia-EU FTA perlu disambung semula khususnya bagi meluaskan akses pasaran. Kementerian Perdagangan Bebas, EFTA dan juga MITA. Tambahnya, pihak MITI juga telah mengutus surat kepada EU berhubung hasrat untuk meneliti dan membincang semula hala tuju Malaysia-EU FTA. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Bangi, Dr. Ong Kian Ming. Baik, penempatan agensi Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM di setiap daerah dengan pembangunan premis milikan sendiri dan perolehan aset di darat, air dan udara bagi khidmat pantauan dan carilamat. Itu antara inisiatif yang sedang dipertimbang kerajaan dalam memperkasa fungsi APM. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas Datuk Dr. Abdul Latif Ahmad, beberapa inisiatif dipertimbang berpandukan matlamat dan strategi APM dalam Plan Strategik 2021-2025 APM. Perolehan kelengkapan pelindungan diri PPE bagi anggota dan pegawai APM untuk mendepani situasi bencana, krisis maupun kecemasan. Keempat, perolehan kemudahan latihan dan fasiliti simulator secara berperingkat di 4 buah institusi latihan pertahanan awam atau ILPA. Penyelenggaraan dan perolehan baru peranti serta beberapa kelengkapan untuk sistem amaran awam atau public warning system APM di seluruh negara, pembangunan berfasa sistem pengurusan bencana secara digital kepada rakyat yang dikenali sebagai Track APM. Tambahnya, kerajaan memandang serius keperluan APM dalam pengurusan bencana dan khidmat kemanusiaan bagi melindungi nyawa serta harta benda sebagaimana tugas dan peranannya yang termaktub dalam Akta Angkatan Pertahanan Awam Malaysia 1951, Akta 221. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Kuala Krai, Abdul Latif Abdul Rahman. Baik, selain itu, Dewan turut dimaklumkan bahawa kerajaan tidak bercadang menjenamakan Sabah dan Sarawak sebagai tanah besar Malaysia buat masa ini. Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Sabah dan Sarawak, Dato' Hanifah Hajar Taib berkata, istilah sedia ada dalam perundangan telah memadai. Selain Semenanjung Malaysia dan Persekutuan Malaysia, di bawah Seksyen 3 Akta Tafsiran 1948 dan 1967, Sabah dan Sarawak dirujuk sebagai Malaysia Timur. Diperhatikan bahawa takrif bagi istilah-istilah dengan izin East Malaysia dan Peninsula Malaysia tersebut diperuntukkan di bawah Akta 388 kerana merupakan istilah yang selalu digunakan pada waktu semasa. Hendaklah ditekankan juga bahawa takrifan sedemikian tidak merujuk kepada keluasan kawasan negeri-negeri di dalam dengan izin East Malaysia dan Peninsula Malaysia mahupun perbezaan dari segi kedudukan sebagai wilayah. Sebagai contoh, antara undang-undang sedia ada yang ada menggunakan istilah East Malaysia dan Peninsula Malaysia adalah seperti Seksyen 63, Seksyen 64 dan Seksyen 72 Akta Immigration 1959, 63 dalam kurungan Akta 155 dan Perintah Insurans dalam kurungan Perkecualian dalam kurungan No. 2, 2012.
Hak Datuk Seri Panglima Madya Selangor. Ketika menjawab pertanyaan Wakil Tuaran, beliau memaklumkan cadangan penjenamaan Sabah dan Sarawak kepada Tanah Besar Malaysia tidak akan menambah atau menolak keistimewaan mana-mana negeri. Malah cadangan pindaan perkara 1-2 seperti diperuntukkan dalam RUU Perlembagaan Persekutuan Pindaan 2021 sekiranya diluluskan istilah negeri-negeri Borneo merujuk kepada Sabah dan Sarawak. Baik, ketika ini seperti biasa Dewan Menteri berehat dan akan sambung semula pada pukul 2.30 petang nanti. Sekian perkembangan dari Parlimen, kembali bersama Syah di Angkasa Puri. Silakan. Baik, terima kasih Farhana. Berita tengah hari akan kembali selepas ini.